walaupun mereka masih lagi berpeluang kerana permainan masih lagi baki untuk tempoh yang agak panjang. Saja memasuki minit yang ke-17 ini. Berbaki lebih kurang 23 minit lagi. Yang dilakukan oleh pemain-pemain ZM France. Hanya satu percubaan tetapi tak berjaya untuk menemui sasaran. Minus AFC menukar arah ke bahagian kiri. Dapatkan Azman di bahagian tengah. SIFC menukar arah serangan ke bahagian sayap kiri. Tenang sahaja dikawal oleh pemain-pemain SIFC di barisan pertahanan. Perlu diberikan perhatian oleh pemain-pemain. Tidak ada layangan kad yang diberikan oleh pengada perlawanan. Nas dengan satu antaran jauh cuba untuk mendapatkan Carol. Akan cuba untuk begitu kreatif dan juga tajam di bahagian tengah. Tetapi berikan tumpuan kepada serangan yang cuba untuk diatur oleh ZM France.